Hai semua, selamat datang ke Bali. Hari ini kita nak selami satu babak sejarah yang kita semua rasa kita dah tahu tapi dari satu sudut yang mungkin akan buat anda terfikir dua kali. Kita akan bedah siasat kisah pendudukan Jepun di Pahang berdasarkan dokumen-dokumen akib yang jarang kita dengar. Okey, ini plan kita untuk hari ini. Mula-mula kita akan cabar sikit naratif biasa yang kita dengar. Lepas tu kita akan lihat sepantas mana Jepun menawan Pahang dan bagaimana mereka menyusun pentadbiran mereka dengan sangat teliti. Seterusnya kita akan tengok perubahan-perubahan yang berlaku dan akhir sekali kita akan persoalkan apa sebenarnya motif di sebalik semua ni. Bila kita sebut je zaman pendudukan Jepun, apa yang selalunya terlintas di fikiran? Mesti kekejaman, kebuluran, penderitaan kan? Dan ya, semua tu memang benar-benar berlaku. Tapi kalau kita gali arkib-arkib lama di Pahang, kita akan jumpa satu sisi cerita yang lain, sisi yang lebih teratur dan sistematik. Inilah persoalan utamanya. Adakah cerita zaman Jepun ni hitam putih semata-mata? Kajian baru ni tak cuba nak nafikan segala kesengsaraan yang berlaku, tapi ia mengajak kita untuk tengok lebih dalam lagi, untuk faham bagaimana pentadbiran Jepun berjalan dari hari ke hari. Ha, ini dia. Satu kenyataan yang agak berani kan? Sumber kajian kita ni berhujah yang sebenarnya bagi orang Melayu di Pahang masa tu ada beberapa aspek kehidupan sosioekonomi yang jadi lebih baik berbanding zaman British. Ini satu pandangan yang sangat berbeza jadi jom kita tengok apa bukti yang menyokongnya. Okey, untuk faham macam mana pentadbiran Jepun ni berfungsi, kita kena undur sikit ke belakang. Kita kena tengok dulu betapa cekap dan pantasnya kempen ketenteraan mereka untuk menawan seluruh negeri Pahang. Cepat betul kan? Dalam tempoh tak sampai dua bulan seluruh Pahang jatuh ke tangan Jepun. Mereka bukan setakat menang perang tapi mereka terus serta-merta tubuhkan kerajaan dan pentadbiran baru. Sangat efisien. Dan salah satu langkah pertama mereka yang paling bijak ialah memindahkan ibu negeri dari Kuantan di tepi pantai ke Kuala Lipis yang terletak jauh di pedalaman. Kenapa? Sebab ia strategik, selamat dari serangan laut dan dah ada semua kemudahan asas yang ditinggalkan British. Ini menunjukkan Jepun datang bukan untuk sekejap. Mereka merancang untuk tinggal lama. Jadi, macam mana rupa pentadbiran Jepun ini sebenarnya? Adakah ia kelam kabut macam yang kita mungkin bayangkan dalam susana perang? Sebenarnya, tidak. Dokumen-dokumen arkib menunjukkan satu plan yang sangat-sangat terperinci. Cuba tengok carta ini. Nampak macam carta organisasi syarikat korporat moden kan? Di bawah seorang gubernur atau cokan, ada tiga jabatan utama yang mengawal setiap aspek kehidupan di Pahang. Satu struktur yang direka untuk kawalan mutlak Jabatan yang pertama, Sambui atau Jabatan Hal Ehwal Am, anggaplah ia sebagai otak atau ibu pejabat kepada seluruh operasi. Ia uruskan duit, pekerja kerajaan, propaganda dan paling penting, ia mengawal sistem pendidikan, menentukan apa yang anak-anak kita belajar masa itu. Kalau Samubu itu otak, Sang Yobu atau Jabatan Industri ni pula adalah engineer. Tugas utama jabatan ni untuk pastikan Pahang cukup produktif. Produktif untuk apa? Untuk menyokong keperluan Perang Jepun. Jadi mereka fokus pada makanan, perikanan dan memegang semua sumber ekonomi penting seperti getah dan emas. Nah, di sinilah ceritanya jadi makin menarik dan mungkin sedikit mengelirukan. Sebab dalam usaha Jepun nak capai matlamat mereka sendiri, secara tak langsung mereka telah melaksanakan beberapa program pembangunan yang sebenarnya dah lama dituntut oleh orang Melayu. Kita mulakan dengan pendidikan. Jepun tutup semua sekolah Inggeris. Gantinya, mereka buka sekolah sendiri. Menurut sumber, sekolah Jepun ini dilihat lebih praktikal. Selain belajar bahasa Jepun dan semestinya ideologi mereka, para pelajar juga diajar kemahiran hidup yang sebenar seperti cara-cara bertani dan hasilnya cuba tengok nombor ni 73%. Itulah kadar peningkatan hasil pertanian di Pahang dalam tahun pertama pentadbiran Jepun. Ini bukan angka yang kecil, ini lonjakan yang sangat besar dan ia menunjukkan polisi mereka memang berkesan. Macam mana mereka boleh capai peningkatan sebanyak tu? Salah satu caranya adalah dengan membuka tanah baru secara besar-besaran. 20,000 ekar tanah baru dibuka khusus untuk tanah makanan ruji seperti ubi keledek dan pisang. Satu usaha yang serius untuk pastikan bekalan makanan sentiasa ada. Kemajuan ni bukan di darat je, di laut pun sama. Pentadbiran Jepun bantu nelayan tempatan untuk bina bot yang jauh lebih besar dan moden, mampu membawa muatan sehingga 150 tan ini telah mengubah industri perikanan daripada sara diri kepada satu industri ekspor yang penting untuk negeri. Jadi, apa maksud semua nombor-nombor ini untuk orang biasa masa tu? Maksudnya, perut lebih berisi. Maksudnya, ada kemahiran baru. Maksudnya, ada peluang ekonomi yang sebelum ini tak pernah wujud untuk mereka di bawah pentadbiran British. Itulah realiti yang mereka alami. Tapi, persoalan paling besar masih belum terjawab Adakah semua kemajuan ini dibuat dengan niat yang ikhlas untuk membantu rakyat Pahang? Di sinilah kita sampai ke bahagian terakhir dan paling kritikal dalam pendedahan ini. Dan inilah jawapannya, jelas dan nyata. Kajian ini merumuskan bahawa setiap sekolah yang dibina, setiap ekar tanah yang dibuka, setiap bot baru yang dilancarkan, semuanya ada satu matlamat utama yang tersembunyi untuk mengukuhkan cengkaman dan menjamin kelangsungan Empire Jepun. Strategi ni sebenarnya ada nama. Ia dipanggil Pempasifan Strategik. Bunyi macam kompleks kan? Tapi maksud dia mudah je. Bagi sedikit kesenangan dan kemudahan kepada rakyat yang dijajah supaya mereka kurang melawan, lebih bekerjasama dan lebih mudah untuk penjajah mengambil hasil bumi mereka. Jadi pengajaran utamanya sangat kompleks. Kemajuan itu benar-benar berlaku. Orang ramai memang dapat merasanya. Tapi niat di sebaliknya adalah 100% untuk kepentingan penjajah. Ia satu strategi jangka panjang untuk menjadikan Pahang sebuah kilang yang stabil dan produktif untuk Empire Jepun. Dan ini meninggalkan kita dengan satu soalan terakhir yang sangat penting, yang relevan bukan sahaja untuk sejarah Jepun, tapi untuk mana-mana zaman penjajahan pun. Persoalan yang mencabar kita untuk sentiasa melihat melangkaui apa yang nampak di permukaan dan sentiasa bertanya, siapa sebenarnya yang mendapat untung daripada sesebuah kemajuan?